Allah sedap makan nasi dengan ulai wudu. Purah cari demo. Rupa duduk sini makan kedara. Sedap Derek G. Makan sore tak ajak kita ni. Kak Perima, Kak Amma. Eh, Ambo ni memang jadi orang molek lah kalau makan nasi cicah budu ni. Eh, tak ada satu. Ni nak ajak bicar topik ke makan ming lah. Ni, Mak Rina dengan saya nak mana? Tu, nama tu ada tu duduk tengah beratur beli kuih. Jujuk-jujuk orang ramai duduk. Allah, jujuk-jujuk lah ketemu. Zena, Rina, main sini Kak Mata. Oh, Kak Perio, Kak. Sebentar deh, sebentar lapar ni. Allah, makin lapar tiket, Zena. Padahal aku kekek pun. Ambo makan dah nasi rumah tadi. Ha, ni cik dia petai kat arah dah ni. Ha, gapo, Amak? Buat apa ni sibuk-sibuk manggil ni? Eh, dok, ni kemah-kemih. Tapi gapo kat petai ni nak buat? Oh, aloh lah. Macam biasa lah. Kita lipon bahasa Kelantan. Kita carilah gapo-gapo viral pasal video Kelantan ko. Isi susu masuk Kelantan ko, dok. Oh lah, lo ni kan banyak lajuk lah. Boleh tak nak cari. Lagu Kelantan ada, lagu ni ada, video hot viral pun ada. Relik ah, apa ni, dia start bobek kak. Ah, gegek legok lah set-set kita. Dok eh, makin derah weh Natasha atas voice wasik dah ni. Lawak kita ke makin minum start dah ni. Macam dengar belakang. Amak, Meji, Rina, Ziana, cepatlah weh. Kemak-keming nak start dah ni. Ambo nak kecek gabu dia tahu. Daraklah, Tasha. Oh, berak sungguh lah. Marilah, mari. Gapa dia tahu. Ha, itulah. Mari selalu lah, galik lakon. Gapa dia? Mari, mari, selalu. Nampak dengar. Oh, meh. Nampak dengar. Tasha murih dah. Bangun dah orang siya. Cuma buruk kita lah ni. Cepatlah, weh. Bolah. Jangan lupa set kita dah. Program Kemah Keming. Tiap Isnin 2.35 petang. Logak kita hanya di Bernama Radio.